Okay guys, Assalamualaikum. So video hari ni aku nak cerita sikit lah perbezaan antara di skin red coffee dengan hak ORI. Sebab ramai duk tanya. So kita buat video senang sikit lah, orang faham kan. Kalau duk cerita kat WhatsApp tu orang bukan faham sangat. So kita compare macam ni lah. Hak ni kopi, dia main kotak macam ni. Stiker apa pun tak ada. Kadang-kadang ada yang stiker tulisan macam Chinese lah, yang tu kopi. Kotak dia pun lembut. Ini kotak dia keras. Keras, kita tekan tak boleh nak Bengkok. Dia main dengan stiker daripada King Black. Tarikh dia dibuat semua dengan ni stiker tulisan Siam ni untuk spek dia. Okay, kita tengok dalam pula. Kalau dalam kopi dia main macam ni, ada plastik. Dia bolam plastik. ORI tak ada. Tak berplastik Ni ORI. Dia balut, dia bom macam tu lah, tak berplastik apa pun. Okay, perbezaan yang pertama, permukaan disk. Kalau kopi ni dia licin sikit, kita pegang pun rasa licin dah. Dia punya disk tu licin. Tak rasa lah kasar benda tu. Kalau ORI dia kasar. Dia nampak lah dia punya tu kesan-kesan besi giloh tu kan. Tak tahu orang panggil apa. Dia macam ni dia rasa kasar. Dia tak rasa lembut sangat. Lagi yang kedua, button. Permukaan button dia tu. Kalau kopi, button dia macam timbul sikit antara permukaan ni dengan button dia timbul. Kita pegang timbul. Itulah timbul. Kalau hak ORI, dia sekata je permukaan ni dengan button sekata. Dia tak rasa timbul, rasa lah sikit tapi tak seketara macam kopi lah. Kalau belakang tu lebih kurang lah, sama. Baik ni kopi one to one, memang dia tiru sebiji lah. Longkang ni semua dia tiru biji. Ketebalan pun hampir sama. Kalau ada caliper boleh lagi tahu kok kan. Caliper tak ada. So lagi satu lah, beza stiker ni. Original dia main dengan stiker. Stiker kopi tak ada. So tulisan dia ni, dia lebih kecil. Kalau kopi dia besar sikit tulisan dia. ORI agak kecil, besar sikit. Tulisan King Black ni pun macam tu. ORI besar, kopi kecil. Kalau dari segi performance tu, kopi one to one ni pun okey kat pakai. Tak salah nak pakai. Orang kata kalau poket masing-masing kan, kita pakai ikut kemampuan. Jangan ikut orang. Ada mampu beli ORI. Kalau bajet rendah beli kopi. Tak ada masalah, boleh pakai. Sebab kualiti kopi ni pun boleh tahan. Cuma kalau nak elok, mestinya ORI lah. Kalau aku saja ORI lah. Sebab memang elok lah kualiti dah. Kita tengok depan-depan kita boleh tahu lah. Kalau video ni boleh lah nak explain sikit. Itulah. Selalunya kalau kopi ni dia harga, kalau 100 lebih tu kopi lah. 120, 130, 140 itu mesti kopi lah. Kalau Shopee duk jual tu kan, harga 100 lebih tu kopi lah. Sebab ORI memang harga dia mahal sikit, dalam 200 lebih, 240, 200 setengah macam tu lah harga dia. Sebab dia kualiti original King Black. So design ni popular lah. Semua pakai cari screw button. Ramai customer cari screw button. Dan ramai kat customer duk tanya apa beza kopi dengan ORI kan. Sebab beza harga banyak. So buatlah video ni, korang kau faham sikit kan. Tak banyak pun tak apalah, sikit kan. Ilmu kita kongsi lah korang sedikit. So yang tu je lah. Nak beza pun tak ada benda lain nak beza. So kalau suka video ni like lah. Like, share dan subscribe lah. Video tak seberapa ni, simple lah. Janji orang faham kan. Kotak lah.
tu lah. Okay lah. Sekian, terima kasih lah siapa yang menonton tu. So kalau aku ada masa nanti aku buatlah video link pula. Okay, terima kasih. Salam. Okay, tu saja kot video untuk this tu. Nak cerita banyak pun aku tak tahu cerita apa dah. So nanti aku buat video untuk arm pula lah. Kita compare dengan kopi dengan ori, apa beza. So follow lah channel ni. Kita akan share lah ilmu sikit-sikit. Okay, terima kasih menonton. Jangan lupa subscribe. Okay, Assalamualaikum.